Assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita akan belajar subjek Bahasa Melayu, tema Angkasa Lepas. Ha, murid-murid tahu tak siapakah ini? Ini ialah angkasawan. Angkasawan. Hari ini angkasawan nak bawa murid-murid menaiki roket ke angkasa lepas. Ini ialah roket. Roket. Roket digunakan oleh angkasawan untuk pergi ke angkasa lepas. Jom murid-murid, kita naik roket dan lihat apakah yang ada di angkasa lepas. Sekarang kita sudah berada di angkasa lepas. Ini ialah planet. Planet. Terdapat 8 planet di angkasa lepas. Planet yang kita duduki ialah bumi. Ha, murid-murid tahu tak apakah ini? Ini ialah bulan. Bulan. Kita boleh melihat bulan dari bumi. Di angkasa lepas juga terdapat satelit. Satelit. Di angkasa lepas juga terdapat bintang. Bintang. Kamu boleh melihat bintang di langit pada waktu malam. Baiklah murid-murid, sekarang jom baca bersama-sama. Angkasawan. Jadi angkasawan. Ali mahu jadi angkasawan. Ali mahu pergi ke bulan. Ali pergi ke bulan dengan roket. Baiklah murid-murid, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa hantar tugasan kepada cikgu. Bye!